Hi, good morning guys. Lama tak buat pasal video pasal servis komputer ni. Hari ni ada satu. Ada satu datuk tadi hantar laptop ni. Laptop Acer Aspire 4741G sama yang saya punya ni. Dia on tapi screen blank. Saya nak check dulu tu buang bateri dia. Okay, so kita sambung terus power ni. Saya on dia. Ah, hidup. Dia kata blank tadi. Oh, hidup pula. Tadi tak hidup. Saya sambung ni, hidup pula. Saya sebenarnya tadi nak buat rakaman untuk ni, nak buat untuk pasal video warisan tu, apa tu? Notion, channel Notion Production tu. Ada sikit mitos pasal hikayat tu lah. Dia punya screen pun ada putih. Ring ni banyak tengah tukar overload charge ke apa, tapi hidup tadi, hidup tapi blank. Saya cabut bateri, sambung terus, hidup pula. Tak apalah, kita check dulu. Okey, tengok macam mana. Kadang-kadang laptop ni macam-macam hal. Itu datuk Cina, tapi bukan DAP lah. Tak tahulah dia DAP tak, tapi dia okey jugalah dengan saya. Tak tahulah macam mana, tapi mungkin dia ni kot, dia blank ni kot. Ini datuk sudah lama kawan dengan saya. Okey lah, tapi lambat, slow. Saya nak kena check dia punya ni. Apa dia keluar ni je? Oh, lambatnya sistem dia. User welcome semua ni. Duk loading. Tak bunyi, boleh macam ni? Tak panas. Biasa kalau panas ni dia bunyi song. Tapi tak bunyi lah dia. Macam dia tip. Tunggu. Kadang-kadang kalau dia panas, biasa kalau dia kipas ni waktu panas baru dia zzzz. Dia tadi slow lah ni. Slow. Kita check dulu. Dia punya apa tu? Oh, dia punya pun ada tepi ni. Hai, saya kena tarik tepi ni. Kenapa dia tak tarik? Dia punya taskbar duduk sebelah ni. Kenapa dia tak sebelah ni pula? Aduh. So, taskbar setting. Kenapa dia tak tepi pula? Style ke? Orang tak sini, dia tak sini. Saya tarik. Okey lah, boleh tarik tu. Kita klik dia, drag dia sini. Okey. Macam kena reform, apa tu, reset balik ni. Tapi dia masih dia pakai. Kita check dia punya ni. Dia masih pakai Windows apa ni, Windows 7 ke? Ini saya punya ni. Saya sudah upgrade pergi Windows 10. Saya punya ni sama saja, sama je model. Tapi saya punya skrin okey lagi. Dia punya skrin tu tahu kan masalah dia. Nak kena check dia punya. Apa ni? You need to activate Windows before supply saya. VC8 tak activate ke?
nak cek-cek eh mana dia punya ni. Oh, color things. Oh, patutlah video dia tak activate. Mana nak boleh nak explore ni user. Okay, kita buka ni PC. This PC properties, check dia punya ni. Device manager 4GB semua ni. Okay, dia device manager semua. Windows is not activate. Oh, patutlah. Tak activate. Activate Windows 10 Pro. Dia pakai Windows 10 Pro. Nak cuba, saya nak cuba tengok eh. Ada tak? Saya cuba. Activator dia ada tak? Dah ni. Dia tak activate. Cuba dia. Hai, Windows. Apa? Tak boleh baca pula ke? USB tak boleh baca ke? Ha. Ini masuk rosak ke ni USB? Tak boleh baca sebelah. Ha, baru boleh baca. Installer activation lah. Saya cuba Windows activation. Windows activation setup. Okay. Windows temper activated terminal. Tak apalah, kita cuba. Activate. Hilang lah. Ini tak kena activate. Patutlah. Saya cuba dulu activate dia. Alah, sistem dia slow ni. Patut dia dah ni. Tak ada. Kenapa dia begini? Set this national. Next. Complete Windows Temper Permanent Activator. Set activation. Betul ke ni? Sekali masuk yang lain pula. Kita tak boleh nak letak aircon sebab dia tak activate ni. Jadi saya kena buka ni tengok mana dia punya. Mana dia punya ni? Mana? Kita kena disable dulu. Mana dia punya ni? Aku nak disable ni. Siapa dia punya ni pun tak ada. Mana dia punya? Ay, save tukar pen drive. What is the trick? Ni saya nak kena buang dia punya virus trick ni. Kita ni trick file. Hack tool. Start action. Manage setting. Off, real time off. Cloud review off. Kita off semua ni. Off dia dulu. Automatic off. Kalau tak tahu boleh. Nanti habis. Okay. Off dia boleh dulu. Lagi dia boleh tengok ni. Installer window. Tak ada activation juga sini. USB installer. Alamak, sini tak ada activation. Dalam ni activation.
Alamat nak activate tadi. Oh, ada orang install ke? Bila take upgrade ke, dia buat apa sini? PSD file service refresh client customer, tapi tak update. Mana dia punya tadi yang install tadi tu? Tak jumpa pula. Office Windows Find Activator. Check activation. Windows Command. Tak ada. Mungkin dah kena buang. Cuba. Mungkin dah dia punya virus buat tadi trick tu dah ni. Dah buang dia punya ni. Ni vendor saver activator. Vendor saver activator. Mana punya vendor activator? Ada tak faham mak for the different server window tu. Ah, ni tak ada pula. Kena cari dulu dalam ni. Okey, saya pakai apa tu, KN Spico copy tadi. Ada sikit activity tu tadi dah dapat, dah kena block, dah kena block dengan wire strip tu. Jadi kita pakai ni. Okey. Okey. Saya nak buka sini. Okey. KN Spico final portable remote phone mark disable smart screen sama drivers ke yang ni pun dah kena. Alah, ini pun hilang sudah. Alamak, ini pun hilang dah. Kena delete dengan antivirus. Patutlah. Betul. Cari lain. Antivirus rosak. Kena delete dengan antivirus. Jadi kita cari. Kita torrent dulu. Microsoft product key. Mana ni? Torrent dia. Okey. Tengah nak ulut. Tak besar. Harganya okey. Okey, complete. Kita copy dulu. Copy. Torrent file. Oh, where to go? Matri. KN Spico. Office ni. Okey. Dah. Password pergi ke USB. Okey. Ke nampak yang baca send to USB. Okey, beres. So kita masuk sini dulu. Sebelum tu saya nak check saya punya ni. Okey, dah activate belum? Kalau aku punya tak activate, baru bot tu reset kemarin. Window activation ni. Kenapa saya punya ni dah activate? Tidak ada pakai antivirus apa. Tak ada pakai antivirus apa-apa pun. Kalau saya yang buat tu memang dia automatic activate. Kecuali dia ni. Hai, kenapa pula tak boleh baca?
Sí. Okay, vamos a ver. Viendo. Okay, esto sí, importante, no más readme master team, instruction. Anista service by running uninstall service or turn off antivirus malware. Okay. Mana tadi aku nak apa ni? Stretch ni. Eh? Uninstall service dulu. So firstly kita run uninstall service. Dia kena right click waktu run as administrator. Okay. Lepas tu kita right click angkat ke MS Pico ni, run as administrator, run dia, kita install dia. Ting. Cek lah. Okay. Okay, tunggu dia ni installation tu. Shutdown sebenarnya ni tak pakai. Okay. Finishing installation. Lamanya. Okay. Follow on screen instruction and install it. Okay, done. Okay, so mandi begini. Okay, MS Pico. So kita buat run auto Pico. Okay, cuba runnya KMS Pico. Kamera. Kita cek ni. Cek dia punya activation. Put this. This is not in, not activate. Aku tak activate lagi. Nak kena restart dulu ke? Ini sudah complete. Okay, tak apa, kita cek sini. Personalize Teams. Mana dia? Okay, desktop icon. Eh, boleh dah. Tadi tak boleh. Window 10. Ambil image ni. Okay, so nak tukar dia gambar ni. So saya cuba cek balik. Okay, refresh. Okay, view medium, besar sikit. Sort by item type. Okay, click species properties. Properties. Okay, dah keluar. Window is activate. Okay, berjaya mengaktivkan window menggunakan KM Spico. Okay. Apa itu sampah dah tu ni? Okay. Tak payah lah. So saya nak kena cek dia punya ni. Apa tu? Mana dia punya ni? Explorer dia ke mana ni? Ping sini lah. Explorer dia. Okay. Kena nak cek dia punya ni. Saya nak kena scan dia punya ni. Lepas tu baru saya apa tu cek start balik. Okay, so itu sajalah. Kita nak activate window. Jadi dia masalah sebab dia tak
TV itu suruh yang buka, dia buka jadi blank kadang-kadang tu. Okay, so itu sajalah untuk sini. So kalau ada apa-apa masalah, kalau anda nak foto activator dia, window tank activator, komen ke bawah tu, bagi email anda, saya email ke apa ke, saya bagi link ke. Okay, buat ini tutorial ni. Okay, thank you for watching. Bye. Peace.